Assalamualaikum. Mari kita tunggu kawan-kawan kita masuk. Sebab hari ini kita nak tunjuk result before and after pakai Wonder Dewi. Dan kita ada apa? Kita pakai Dewi Repair. Hai. Hai Assalamualaikum. Hai. Hai Nadira. Hai Syafiq Aliana. Okay, sini ada Nura. Hai Nura. Assalamualaikum. So, kalau kedua-dua dekat IG pun ada, dekat Facebook pun ada. Dan malam ni nak share dengan korang result sebelum dan selepas pemeriksaan. Macam ni dia fizikal ada test case, so kita nak wash dulu, nak cuci dulu dengan well nature, kita pakai cleansing foam. Okay, dan juga kita ada ini. Hai, hai Assalamualaikum. So kalau untuk FP boleh share. Okay, so yang ni kita ada moisture deep cleansing water. Nak boleh ni ke? Boleh join live ke kalau boleh join? Alright, sekejap. Sebentar, kita tunggu lagi. Kawan-kawan yang ada kan? Sekejap eh, kau nak tunjukkan something. 763. Hai, Afika. 9379. Okay, tadi korang buka apa tadi? Sekejap, kita boleh pinta. Okay, this one kita nak. Okay, so nak tunjuk dekat korang how the Dewi Repair works on my skin. Sebab hari ni hari yang keempat kita pakai Dewi, Wonder Dewi. Wonder Dewi sekarang tengah ada promo sampai hujung bulan ni. So untuk yang 14 days dengan 14 days dengan 28 days ada diskaun 10% dengan 20%. Hai Cinta Alia. Sorry, sekejap ya. So Wonder Dewi. So kalau korang ada apa-apa pertanyaan berkenaan dengan Wonder Dewi, boleh je tanya. Feel free to answer your question. Tak tahu. Oh. Cuba lupa. Ah, tak boleh nak pin. I don't know why. Nat, Ika ada live juga dekat IG. Kalau tak boleh dekat FB, boleh join dekat IG. Hai, hai, hai. Hai DJ, DJ Puan. Hai Daya Zaini. So dekat tangan Ika ni adalah ada Wonder Dewi. Okay, hari kita ada 4 Wonder Dewi dalam satu box. Yang kita punya ada 14 days, 28 days on the way. Sebab kita dah feel best gila pakai Wonder Dewi ni. Okay, so kita order lagi untuk 28 days. Okay, sebab mask kita boleh pakai every day. Tak ada masalah, tak ada masalah kering ke, tak ada masalah kering muka ke, apa semua tu. No, okay. Dan memang sesuai untuk semua jenis kulit. Siapa ni? Hai, siapa yang baru masuk? Komen. Hai semua kawan ni. Sebab mungkin ada delay ke apa, kita tak boleh nak tengok siapa yang ada. Alright. So dalam pack Wonder Dewi ni dia ada 4 jenis Dewi. Satu Dewi Repair, satu Dewi Soup, satu Dewi Hydro dan Dewi Black. Masing-masing tak ada kelebihan masing-masing. So Ika akan buat live dari masa ke semasa untuk korang tengok dia punya hasil dia before and after lah. Okay, so malam ni kita nak pakai Dewi Repair. Tapi nak cuci muka dulu dengan Well Nature. Okay, first Ika nak pakai moisture deep cleansing water. Okay, dia punya kelebihan dia akan buangkan kita punya kotoran-kotoran dekat muka before kita nak pakai cleansing foam tau. So pada siapa-siapa yang jenis suka makeup, lepas tu
jenis cuti macam suka apa bekerja dekat luar, terdedah dengan udara, terdedah dengan kabut, even dekat rumah pun muka kita sih boleh absorb benda-benda kotoran-kotoran kat muka tau. Okay, so kita apa kita buat adalah kita just wipekan dia je slowly. Okay, so kalau macam makeup heavy tu kan, senang sangat-sangat untuk dia ni tau, dia hilang kotoran tu tau. Okay, alah-alah yang slow ke? Tak apa-tak apa, nanti dah habis lah boleh tengok balik, okay? Alright, so ada kotoran, nampak tak? Apa tak apa, nanti kan kita snap. So nampak mias dekat, even duduk dekat rumah pun kotoran tu still ada. Maknanya inilah semua jenis abu-abu semua kan. So well nature product ni, dia adalah skincare yang ada dust mirror based punya apa panggil teknologi. So dia akan serap ion-ion positif dekat muka dan akan mengeluarkan ion-ion negatif dekat muka lah. So mana kata macam contoh macam you FB dekat friend dekat Facebook kan, dekat IG kan, yang mana you tak nak friend, you unfriend. That's why dia punya apa type macam tu lah. So dia akan buang yang mana unused dekat muka kita. So dia kiranya part of double cleansing lah kan. Okay, so kita dah buang and then kita cuci pakai cleansing foam. Cleansing foam ni best sebab dia adalah micro bubble, which mean dia cuci liang-liang pori kita tau. Means dia tak cuci luaran saja sebab sesetengah cuci muka kan dia punya bubble tu besar. So tak boleh nak get into kita punya pori. So means macam kalau kita pakai cleansing foam yang ada buih-buih tu, yang buih-buih besar tu, dia tak menyeluruh lah, orang kata dia tak menyeluruh cuci muka kita. So tadi korang nampak muka Ika before, now kita nak pakai nak cuci muka dengan moisture whipping cleansing foam. Don't worry sebabnya bila cuci muka pakai cleansing foam ni, dia takkan mengeringkan muka pun sebab dia moisture kan. So kita dah ambil dia lebih kurang banyak tu, tak payah banyak sangat pun. So kita letakkan air dan kita buatkan dia jadi whipping. Okay. Yes. Okay, so kita cuci lampu dah. Okay, untuk yang whipping cleansing foam ni, price dia RM98. Tahan selama 12 tahun. 12 tahun tak. Lama 12 tahun. Tahan selama 12 bulan. Cuba. Okay. Bila guna whipping foam ni, dia rasa macam bestnya. So macam smooth dia. And then bau dia pun bau spa macam tu. Alright. Okay, next. Pada cuci kita cuci lah dia. Lepas kita dah buat dah urut-urut dia tadi, kita cuci dia. Okay, ni adalah step-step sebelum kita nak pakai Wonderlab. Alright. So, bila dah cuci.
Well, it's a very natural based on. Sekejap, kita jemput seseorang di sini. Hai, hai Andan, hai Faizal. Ini apa? Lepas cuci, you make your skin very, very look healthy. Hai, baby. Cantiknya pula. Kan, cantik dah kan? Hai, cantiknya pula awak kita ni. Hai, ya Allah. You buat apa? Tak membaking ke hari ni? Tak, baru nak start. Baru je. Sebab yeah. baru balik OD saja. Oh, balik. So nak tadi kau dah cuci muka. See? Hai Lila. Siapa tu? Hai Fadila. Okay, hai Mira. Hai siapa yang tengok dekat Facebook ni. So next nak pakai nak. Hari ni kena pakai Dewi Repair Nat. Wow. Nak pakai hari ni. So tunggu sekejap. Sekejap lagi. Sebab buat kuih kot sampai boleh ke? Boleh seronok sikit kan? Kan? Kak orang masuk. Pergi kak orang masuk dekat Facebook. Dekat Facebook tak? Ah, dekat Facebook tak ada yang ni lah. Yang join button dekat Facebook. Ah, dah tak keluar. Kalau orang lain live, nak tengok boleh tau. Di bawah sendiri keluar. Macam kita boleh join. Ask to join. Sama juga lah macam Instagram. Oh, iya ke? Tak tahulah kenapa. Tadi try juga. Kodik. Ada juga kan try tengok dekat I left orang lain. Ada. Ada kan? Tak apalah. Bila kita tengok live orang, ada tu nak tengok tadi kau punya live. Tak ada. Tak ada pula. Ah, tak apalah. So, Nat. Nat dah hari ke berapa ni? Tak pakai Dewi. Hari kelima. Hari kelima. Hari nak, kelima. Hari ni hari kelima lah. Ah, ikan. Even tak pakai bedak apa-apa ni pun. Tak pakai bedak pun. Tapi dah okey dah kilat lah. Tadaaa. Nampak tu. Nanti siapa-siapa yang ada ada IG boleh tengok dekat IG kau juga. Alright. Hai Kak Owa. So kita dah cuci muka tadi guna Wellnature. Nak masuk dekat Facebook komen-komen kat situ. Boleh. Interesting. Okay. Bye. So this one is apa cleansing water dan this one is cleansing foam. Dah pakai dua-dua tadi dah cuci. So kita keringkan muka. Now it's time for me to use Dewi Repair Sheet Mask. Sebab ini macam malas sangat nak pakai apa moisturizer, nak pakai toner semua kan, so kita terus apply je pun boleh. Tapi kalau ada toner, apply toner lah. And ikan nak share sikit info pasal Dewi Repair ni. Okay. Dewi Repair ni dia ada natogam. Okay, dia ada pentanol ataupun vitamin B5 dan juga dia ada natural plant extract. Okay. So dia punya solution dia, sekejap kita check. Check it out. Wow. Dia punya solution dia milky white gel essence. Jadi milky sikit. Sampai nampak tak? Jadi milky apa tu? Macam moisturizer punya cream yang white kan? So dia punya solution dia milky white gel essence. Untuk yang Dewi Repair. So nice. Bau dia pun sedap. Bau-bau sol macam tu. Kan? Nak pakai tak yang Dewi Repair ni? Kat bawah ke? Dah pakai dah? Siapa-siapa dah pakai Dewi Repair ni? Boleh munculkan diri anda. Okay.
Now kita nak keluarkan dia sambil-sambil ikan share info lagi pasal Dewi repack. So tadi macam kau cakap dia ada natogam. Natogam ni dia fermented soybean tau. Okay, untuk enhancekan skin moisture dan juga elastic. So kau tengok skin ikan sekarang lepas cuci. Okay, dia tak ada dia tak ada macam moisture tu. Okay. So kita pakai dia. And then dia ada pentanone vitamin B5 yang tu untuk improve skin hydration, elasticity skin. Lepas tu dia akan buatkan kulit jadi smooth. Untuk natural plant pula, okay, this one kalau yang sejenis kulit sensitive, dia apa tu, treat redness and calmkan kulit kita. So tak adalah apa orang panggil macam rasa gatal ke, perih ke, pedih ke. Ha, so sesuai untuk sensitive skin. Actually semua jenis kulit boleh pakai, termasuk sensitive skin, tak ada masalah. Sebab solution kita adalah solution yang sangat-sangat nature based lah. Dia punya solution is milky. Dan kita apply kat muka. Kita bakar sikit lah. Maksudnya bau dia. Bau dia bau susu, bau susu soya macam tu. Feeling best. Alah sejuk kan. Hujan pula tu. Pakai pula mask ni rasa macam relax je. Okay, sekejap. Then, apa fungsi dia? Fungsi dia nak repairkan skin kita, nak soothingkan skin kita dan juga moisturekan skin kita. So, bila ada lebihan, imagine kan kita dah tolak-tolak dia ada lebihan kan. Lebihan ni korang jangan pergi basuh lap apa-apa, terus je sapu dekat leher. Biar leher kita pun dapat fungsinya sama. So macam apa kita sapukan dekat ni dengan kulit kita ke, nampak tu. Okay. Alright. So untuk pengetahuan korang, ini fakta ya. Soya merupakan antara 5 kira top 5 healthiest food. Kira memang bagus tau. Korang boleh Google, boleh search. Sebabnya dekat soy ni dia ada kalsium, dia ada iron, dia ada zinc, dia ada phosphorus, dia ada magnesium, dia ada B vitamin dan juga omega 3. Which memang solution dia, dia punya apa orang panggil, khasiat soybean tu memang bagus lah. That's why that's why dia digunakan as fermented soybean dalam dewi repair. Nora Riana, she always look so beautiful. Thank you sayang. Tapi I nak pretty lagi lah sebab I nak skin I healthy, I nak bare face I healthy, I tak nak, kalau boleh I tak nak keluar bermakeup-makeup sangat. So this is my routine, I try lah kan, try my best lah kan untuk dapatkan skin yang best dan cantik ala-ala Korean gitu. Sebabnya WonderLab make dia punya produce dia daripada Korea gitu. Soal-soal awet Korea. Sejuk ya, nak sampai tertidur masa pakai. Bangun pagi mengelabas cari mana masa. Not! Okay. Macam WonderDewi ni, okay. Dia ada selain daripada 14 hari, dia ada 7 hari. Ada 28 hari. Duk nego gapo. Uyo. Artis lah. Pelakon kita, pelakon terbaik kita. Ni, nego ni ha. Goni, apa,
ni Wonder Dewi daripada WonderLab yang dah keluar kat TV tu, yang kita punya duta Shazabi 24 tu kan, dia pun pakai juga kau ni. So yang ni 14 hari. Okay, this one is mask yang kita boleh pakai, kita boleh apply hari-hari. So dia takkan dry kan kulit kita, dia takkan dry kan rasa macam buatkan kulit kita rasa mengenyam, sebab ingredient dia semua natural base. Patut kau jangan memang. Ni lah kan. Dari sekarang lah ni nak jaga muka. Kau umur tahun depan dah 30. Kan. Sekarang lah kita nak jaga kulit muka kita. Okay. So kita tunggu lebih kurang dalam masa 10 minit macam tu, bagi dia resap dalam muka kita. Okay, kita relax. Sampai tu kalau korang nak tanya apa-apa boleh tanya. Macam tu lah. Okay. Then untuk 14 hari, untuk 14 days kids ni, dia dalam ni ada 10 keping hydro, Dewi Hydro. Dewi Hydro yang ni. So Dewi Hydro banyak gila nampak. 10 keping Dewi Hydro. Dan dia ada 2 keping Dewi Suit. Okay. 1 keping Dewi Bright. Dan juga 1 keping Dewi Repair. So Dewi Bright ni paling ke tak sabar sekali nak pakai sebab nak tengok kulit aku. Weh, sebaya lah. Iya. Sumpah lah sebaya. tu lah ni. IG tak boleh share lah. Macam. Apa? Facebook kan. Kalau tak kita boleh share lagi. Sharekan kebaikan kat kawan-kawan kita yang lain. So tadi dah sebelah harga dia. Harga dia adalah RM118. Now ada discount. 10% after discount. Jadi RM106. 20 sen. Then kalau let's say korang beli 14 hari ni, lepas korang campurkan sekali dengan diskon pun, dia jadi discount. Sekejap mari kita tolong kirakan. Okay, ni kita nak buat kira-kira paling best untuk korang. Contohnya korang nak Wonder Dewi pakai sari, lepas tu nak juga cleansing sebab nak try yang nature base tu kan. Okay, mari kita kira-kirakan. Okay. Yang ni harga dia RM118. Campur dengan Well Nature. Nature ni harga dia RM98. Dia jadi RM216. Korang tahu tak, once dah touch RM216, korang dah entitled 20%. So RM216 tu kita, sekejap okay, kita tolakkan dia. RM216 tolakkan dengan 20%. Apa ni? Alah. Cuba kira. Kalkulator tak nak berfungsi pula. Sekejap eh. RM216 tolak 20%. Sama dengan RM172.80. This mean RM172.80 korang dah jimat dua dah. Korang jimat RM43.20 free postage, dan juga korang akan dapat facial oil yang berharga RM50. Which mean korang dah jimat lagi banyak lah. Campur RM43.20 campur RM50, dah jadi RM93.20 kan. Campur lagi let's say postage RM10, dah jimat RM103.20. Betul tak? So why not? Korang beli, korang grab ni promo time sekarang ni, yang korang dapat 3 barang sekali.
Ah, gitu nak promote. Tapi betul lah ikat tunjuk sebab nak nak bagi korang apa jimat nak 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 bagi korang dapat barang-barang. Ni lah barang-barang manager yang sangat-sangat sangat-sangat lah bagus. Yang ni bagus dia dia melevelkan batu oil dekat muka kita tau. So nanti after ikan dah pakai ni, kasi siapa korang tengok eh. Dia punya glow, dia punya dewy effect, dia punya moist dia lain macam. Memang memang sangat-sangat bagus lah. Sebabnya dia dia ada dalam ni dia ada jojoba oil, dia ada sunset oil, dia ada lavender nak bagi kita rasa calm bila pakai. Ha. And then dia bukan setakat boleh satu dekat muka je, dekat rambut pun boleh. Boleh kita boleh mixkan dengan foundation untuk buatkan foundation kita tu tak jadi cracky macam tu. So untuk yang 200 eh 200 untuk yang 200 pula, untuk yang 28 hari harga dia RM228. Tentu pun korang tak entitled 20% discount dapat percuma facial oil. Sorry eh. Suara serak sikit sebab sakit tekak. Tahu lah kenapa. Tadi okey je. Apa tu dia lalu sebab dia terlalu suit sangat. Dia terlalu licin sampai bayi. Tak tahu nak cakap. So bau dia sudah sedap gitu. Tadi siapa dah tengok muka ikan sebelum kan? Tunggu kita tunggu result dia. Ikan pun tak sabar sebab Dewi repair ni. Dia repair kulit kita, dia repair skin kita. So kalau misalkan tak ada orang panggil jerawat-jerawat kata tu, dia, dia mengurangkan lah merah-merah tu. Sebab dekat kulit kita okey. Yang bestnya Dewi repair ni dia meningkatkan atau dia menambahkan kita punya sistem collagen tau dalam dalam kulit kita. Okey. Layer okey. Macam skin kita ada tiga layer teratas. Dermis, epidermis dengan hypodermis. So dekat bawah dermis tu dia ada satu sel-sel kalau kalau aku nak cerita sains kat sini panjang tapi tak apalah kita share. So dia ada sel dekat situ dipanggil apa? Sel-sel collagen lah, itu untuk elastikkan kulit muka kita. So Dewi Repair ni function dia dia bagi boost. Dia bagi boost. Lepas tu dia tak dia, dia, dia juga panggil macam transporter untuk tidak merencatkan pertumbuhan-pertumbuhan yang ni dipanggil elastin dekat bawah kulit kita. Ha gitu. So natogam natogam yang ada dekat Duripen ni lah yang membantu elastik meningkatkan collagen dalam kulit muka kita. Ha. Hai hai Cuckoo, hai Fatin. Hello baby. Okay dah berapa minit lah. Ada orang pernah tanya tau, boleh beli satu page je tak? Boleh ke? Okay, kalau misal kata nak try tapi nak beli satu page je, korang ajak kawan-kawan share duit, beli. Ha, lepas tu korang bagi-bagikan lah. Boleh je, simple as that. Semua orang boleh merasa macam tu. So kalau untuk 7 hari harga dia RM66 sahaja. Tapi untuk RM66 tu dia tak ada discount tau. Okay. Jangan pula korang tanya discount. Discount hanya untuk 14 dengan 28 hari. Unless kalau korang nak beli apa cleansing foam campurkan dengan yang one day 7 hari RM66 tu kan. Boleh dapat discount 10%. Nampak tak? Ika ada juga penjimatan kat situ. Hai Kak Ivan Natasha. Hai Malian Nana. Hello bus. Korang dah share belum? Dah share belum? Tak. Kita tengok, kita tengok eh dia punya ni sebelum dan selepas dia. Sambil-sambil tu kita urut-urut sikit. Okay, hai pada yang baru masuk. Ini adalah face mask ataupun sheet mask.
daripada Wonder Dewi yang korang nampak dekat TV, yang dah keluar dekat HLive, dekat Meletup, yang soon akan keluar dekat lagi banyak-banyak-banyak lagi iklan dekat Astro. This is Wonder Dewi, dia adalah kit mask. Dalam ni ada 4 jenis mask, dia bukan ada satu je. So korang tak pernah pening nak fikir, nak pilih mana mask yang korang patut guna. So boleh guna as harian, as daily, sebab kita punya ingredient adalah very natural ingredient, tak mengeringkan muka. Cepat, nanti tak kuat. Nanti pening. Oh, okay. Ada orang nak join lah kita lah, syuk. Oh, sekejap. Nama dia, Nanti tak kuat. Kita tunggu artis. Join lah kita. Weh, hello. Tak nampak dia tengah rooming. Kita tunggu once Ahmad. My very, very, very good friend here. Dah gapo. Hi. Assalamualaikum. Yang baru join tu. Alah, lain pun slow ke? Aduh, sayangnya. Sekejap, kita try sekali. So, yang Ika pakai ni adalah Dewi, Wonder Dewi daripada WonderLab. Okay, yang korang nampak tu, mana korang nak cari, mana korang nak beli, korang boleh beli daripada Ika. Okay, ini yang Ika ada adalah 14 hari punya Dewi Mas. Hello. So, dalam kit Wonder Dewi ni, dia ada 4 jenis mas. Dia ada Dewi Bright, Dewi Suit dan juga Dewi Hydro. Okay, 14 hari. Sangat-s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 angat
adalah serum essence. Solution dia serum essence. Okay. Now, kita dah pakai tadi lebih kurang dalam 10 minit lah. 15 minit ada. Okay. Ya Allah. Okay, lebihan tu kita pakai. Kita urut-urutkan dia. See. Betapa bestnya emas ni. Yang ni harga dia RM118, ada 14 keping. Okay, kalau korang beli sekali dengan pencuci muka dia RM18, korang jimat lebih kurang dalam RM43. Tapi kita bagi lagi satu free facial oil yang berharga RM50. So korang entitled penjimatan sebanyak RM103.4%. Okay, ada orang nak join lah. Kita boleh. Nampak tu? So, kita bagi dia meresap ke dalam muka. Sebab dia ada natogam. Natogam tu function dia sangat-sangat-sangatlah bagus. Dia merepair balik skin-skin kita kan. Ha, dia bagi, dia inject collagen dekat muka. Apa ni? Sekejap kita bagi dia ni. Bagi dia kering dulu. Tagline dia, pakai setiap hari wajah wajah anggun bagi Dewi. Alamak, sayangnya. Tak boleh pula join. It's okay. Nanti ke upload gambar sebelum dan selepas. Ya Allah, sejuk gila. Lepas tu dia punya texture dia tak sticky tapi dia best. Terus anggun muka aku.
So time ni lah korang kena grab promo yang kita bagi ni. Okay. Jangan lambat, lambat menyesal. Hai sayang. Hai Cida. Alright. So that's it. Kalau siapa-siapa nak boleh je WhatsApp Ika. Okay. Now and nak end live, nanti kan upload gambar selepas pakai. Wanda Dewi, Dewi Repair. Hi.